perkara maksiat yang apabila umat aku lakukan, Allah pasti akan halal dan turunkan bala dan musibah. Apabila harta kekayaan negara beredar ataupun berpusing pada tangan-tangan orang yang tertentu sahaja. Apa yang kita lihat tuan-tuan dalam negara kita, bagaimana pemimpin-pemimpin dan pemerintah berkongsi harta kekayaan negara dengan begitu mewah. Disalahguna rasuah dan ketirisan yang berlaku, memaksa rakyat untuk menanggungnya. Rakyat tersepit, terhimpit, dan kita tidak pelik kerana Nabi telah pun berpesan apabila datangnya akhir zaman akan lahir pemerintah-pemerintah yang mereka ini melakukan kerja bukan untuk rakyat akan tetapi untuk mengenyangkan perut mereka sendiri, bahkan untuk ahli keluarga dan kroni-kroni mereka. Sedarilah bahawasanya ini satu maksiat yang pasti menghalalkan bala daripada Allah.